YouTube, this is Adam Kashi. This is Haikal, me Adam. Adam, bukan Adam. Haikal. CS Halogram 150. Okay, in YouTube channel. Sekarang, kita orang nak memperkenalkan diri kita orang. Saya Muhammad Kashi bin Muhammad Syaril. Dia... Nama-nama. Muhammad Haikal bin Harun Nizam. Ya. Kita antara beza setahun je kan? Haa. Saya kita pada dia. Muda, best. Tua, muda. Okay. Sekarang ni kita ada upload satu video dah. Ini video yang kedua kan? Dia ni pun ada upload video banyak tapi merepek dia buat. Dia macam... Top most lah sangat. Top most paling popular kat YouTube. Dia tipu dia. Saya paling most kat YouTube. Kalau anda nak cari saya, just tulis CS Halogen 150. Match me. Okay. Sama-sama. Okay. Dah sudah. Tak lagi. Apa kita rakam macam sekarang? Beritahu anda bagi kita idea untuk kami rakam. Terima kasih sebab menengoknya. Dan please subscribe me. Cepatlah habiskan. Bagi kami idea.